Contohnya macam contohlah pantang larang dia yang yang contoh kalau kita pergi hotel room, orang Cina nak ketuk dulu sebelum dia buka pintu tu. Macam kita, kita kalau pergi hutan kita macam assalamualaikum, cucu lalu, macam tu kan. Dia orang sebelum masuk hotel room dia akan ketuk supaya benda-benda kat dalam tahu yang dia akan masuk. Berhadapan tak dengan apa ni perkara apa kes macam histeria apa semua? Okay, Nadi dulu, Nadi from Catholic High School tau. So apparently Nadi macam kurang sikit ada background yang historical yang banyak hantu-hantu ni semua. So Nadi dulu Nadi buat sijil, Nadi buat sijil for first dekat Jengka, UiTM Jengka. So UiTM Jengka ni dia macam memang dalam pedalaman gila-gila lah, macam kat dalam gila. And then time tu memang dalam kelapa sawit tu memang ada UiTM tu saja. And Nadi macam culture shock gila lah masuk situ. First week tu saja dah jadi macam-macam gila. The first day time Nadi masuk tu, kita orang ada macam roll call malam-malam dekat masjid and baca Yasin ramai-ramai. Lepas tu tiba-tiba out of nowhere ada perempuan kat belakang jerit, lepas tu dia bersilat. Nadi macam jam gila. That time memang menggeletar sebab macam kita pun sampai lepas tu bulu roh kita tiba-tiba dia bersilat weh. Ai macam Nadi pegang Yasin tu baca macam tu. So, what's happening lah kan? After a few week tu, kira benda tu sebenarnya actually it's normal there in Jengka. Sampailah Nadi pergi masuk ke UiTM Lendu, which is banyak juga story dekat Lendu, tapi macam disebabkan Nadi dah duduk kat UiTM Jengka tu, kat Lendu tu kira dah jadi nothing. Tapi ada this one story, boleh Nadi cerita? Boleh, boleh. Teruskan. Ada, ada this one story, ini ni serious lah, ni memang betul-betul serious. Ini this is the first and last. Nak ni jap, buka lampu jap. Takut-takut, jap. Eh, tak payah buka lampu. Member takut. Bukan, tiba-tiba kipas aku macam tiba-tiba rasa macam rasa panas. Macam sejuk. Itu paling terang lah tu lampu tu. Sejuk eh. Tak apa lah, paling terang. Boleh. Okay. So, ada this one time ni, Nadi dengan kawan-kawan Nadi keluar tau. And Nadi keluar time petang, kita orang balik maghrib. Nadi tiga orang, dengan kawan Nadi, tiga orang lelaki, tiga orang perempuan, kita orang balik time senja, kira time langit ori-orin. So, apparently, time kita orang balik tu, kita orang part one kan, freshie, so tak boleh buat kereta. So, dah guna kereta sewa dekat luar, kita orang kena masuk daripada guard, sampailah ke college kena jalan kaki. So, jalan kaki, kena lalu tasik tu semua lah. And then sebelum lalu tasik tu, kita ada satu building, building business management tau. So building business management tu, dia memang kalau dah after maghrib je, dia akan jadi like literally no one and memang krik-krik teruk. Tapi that's the only road kalau nak balik to our campus. College mana? Ikut jalan tu. Nadi college mana? Nadi college, part 1 ni college Tun Perak, which is ujung sekali. Okay. Okay, so daripada masuk nak ke College Tun Perak tu memang jauh gila lah, tapi kena juga lah jalan kaki kan sebab dah keluar. And then time Nadi dekat campus business management tu, Nadi first lah yang ni rasa Nadi sedar nampak benda tu tau. Kita orang jalan, dia satu jalan je tau. Dia macam satu jalan macam apa, susur gajah tu. That's the only route untuk nak pergi ke tempat, nak ke on the other side. So time kita orang jalan tu, Nadi ada nampak something dekat belah kanan Nadi. Tapi kanan tu dia jauh sikit, tapi dia still dekat jalan yang Nadi nak pergi tu. So Nadi nak patah balik lah sebab Nadi rasa benda tu macam fishy gila nak mampus. And Nadi tak rasa macam ada orang macam siswi perempuan yang akan duduk situ pakai kepatik tiba senja-senja kan. So Nadi macam, at first Nadi rasa macam benda tu pokok tau. Nadi macam buat thing positif lah. Nadi buat macam, okay benda ni pokok ni, aku punya halusinasi sebenarnya. Time Nadi pergi kat kawan Nadi, Nadi tak cakap apa-apa pun lagi. Lepas tu dia kata, aku pun nampak dia macam ni. So ni macam, okay, so benda ni positif lah. So benda ni kira betul lah kan, apa aku nampak ni kan. And cuba bayangkan, dia kita dah nampak benda tu jauh tau. Tapi sekarang ni kita yang pergi kat dia. Sebab kita mesti, kita kena jalan juga benda tu. Kena jalan juga jalan tu. So daripada jauh, semua dah nampak, semua pandang bawah, semua lalu. And kita orang lalu depan dia. Macam literally, benda tu dekat sini, Nadi lalu depan dia. Tapi ni tak pandang lah dia kan. Kalau pandang dah lain cerita lah ni rasa.
semua pandang bawah je. Tapi memang takut gila. Lepas tu 3 hari naik balik KL sebab naik demam insiden tu. Faham. Like serious lah. Dia pun tak rasa serious gila. Tapi kat situ memang popular kan cerita jambatan tu kan? Nadia rasa dia macam make believe tau. Benda tu macam tipu lah sebenarnya. Macam hoax gila tapi disebabkan ramai gila orang cerita pasal benda tu, dia jadi macam real. Sebab benda tu akan jadi after we believe kan. Apa Zuli? Dia kadang benda ni, dia macam urban mythos lah kan. Sebab orang tu hari-hari secara tak langsung, benda tu tak ada pun kau boleh terbayang benda tu ada kat situ. Betul, betul. It's like that, betul. Dekat tepi tu ada perempuan berhijau. Selalu ada lah berhijau. Benda tu akan ada punya, confirm. Sebab tempat tu dia memang panas gila orang cerita macam tu. And at the same time, dia nampak macam, fuck weh, aku nampak dia benda ni like macam literally. Macam every time lah kalau orang cerita kat Nadi pasal cerita hantu ni, akan cerita pasal benda ni. And that's the first and last time lah yang Nadi nampak benda tu depan mata. Which is time tu Nadi umur 20 kot. Dia it was a scary moment lah. Tapi disebabkan demam tu ni rasa macam pelik juga lah. Sebab ni rasa tak tahu kenapa 3 hari pula tu memang panas. Kena tegur. Oh, aku yang cakap kena tegur. Start, santar. Oh iya ke? Kalau kena tegur demam ke? Demam. Dia tegur. Oh. Dia tegur nanti. Eh, macam tu lah kot. Apa dia? Tak jawab kan? Tapi tak jawab lah. Kalau kena jawab lah. Janganlah, jawab lagi hau. Jangan kan? Orang cakap jangan tegur kan? Jangan. Kalau jawab dia macam campak ni. Jawab balik. Worst sebenarnya yang kalau pengalaman Maya, dia pernah tegur Maya sakit sebulan lebih. Bukan Maya reply dia, tak reply pun. Tapi ustaz cakap dia, scene lah scene. Dah ada scene, yes. Dia blue tick. Correct. Faham. Macam mana? Tak faham. Susahlah. Susahlah dia ni. Pergi hutan balik. Susahlah cakap buat yang zina. Pergi hutan balik. Pergi jumpa balik apa yang Tom jumpa hari tu. Dia jumpa masa cerita tu. Cerita pasal hutan tu, Tom. Dia macam ni. Masa tu, sebab saya punya hardcore, orang kita panggil dia day pack punya lah, naik gunung. Tapi kita ekstrim nak habiskan gunung tu naik dengan turun dalam masa yang sama, sehari tu. So masa tu lah dengan member saya tu kan, masuk atas lepas member dah penat, dah malam pula masa tu pukul 12 pagi kan. Temanlah dia tidur, sambil dia tidur, saya tak tidur sebab saya tak penat kan. Saya buka mata, tengoklah kat sebelah tu dia tengah tengok saya lah. Macam tu je lah selalunya, lepas tu dalam hutan ni benda-benda macam ni selalu kita kata bila tengok jangan cakap apa, diam-diam je. Kalau tiba-tiba ada member kat sebelah, kita nampak dia pun kita diam je. Sampai keluar hutan. Sebab kita dalam rumah dia orang. Ni kokok ada orang nak naik gunung kejap lagi ya. Bagi tahu dulu apa buat. Aku kena gunung kan. Kat luar pun sama. Bila nampak je diam-diam je. Jangan cakap apa-apa. Dengan member pun tak boleh cerita. Sampai selamat. Sampai keluar daripada hutan. Sampai keluar dari tempat tu. Contohnya Nadir punya tak sampai keluar dari jambatan tu dia. Kalau mendengar, form 4 kot tak silap Awin. Form 4 kot sebabnya Awin baru lepas keluar dari hospital masa tu. Untuk tonsil. And then pergi masuk je sekolah tu. Kita orang sesi pagi. Form 4 masa tu. Pagi. Lepas tu tiba-tiba kita orang dekat blok B. Blok B ni kalau dekat Taman Desa 2 ni memang jarang digunakan. Sekolah tu sekolah baru. Blok tu memang tak digunakan melainkan untuk form 4 dengan form 5 saja. So dia ada dua blok. Blok A macam mana, blok B kat sini. Tapi blok B ni ada dua bangunan. So bangunan sebelah sini je yang guna. Belah sini memang tak pernah guna langsung. Bilik kemahiran hidup, bilik muzik semua tak pernah guna kat belah sini. So just kita guna belah sini punya bahagian lah untuk form 4 dengan form 5. Then pagi tu dengar salah seorang budak form 4 menjerit. So kita ni jenis alap budak-budak yang famous dekat sekolah, kiranya macam famous jugaklah. Kita ni macam alah belagak lah budak tu, sahajalah tu nak ambil attention semua. So kita macam just ignore. Sambung untuk masa ketiga ni kelas agama.
kita orang ni nak ponteng lah, kiranya nak ponteng kelas agama ni. Lepas tu pergilah minta izin dengan cikgu. Masa kedua tu kata nak pergi toilet. Nak pergi toilet, pergilah. Tapi kita tak pergi toilet pun, kita merayau satu bangunan. Tengok crush-crush, tengok siapa-siapa je lah. Lepas tu masa tu Poco, hari Khamis Poco. So budak sekolah petang kan masuk pergi sekolah pagi. Poco, co-curriculum. So kita masuk blok B punya toilet. Masuk blok B punya toilet, ada a few budak-budak sekolah petang dalam toilet tu. Nak dipercepatkan cerita, tiba-tiba bunyi pipe jatuh. Pipe jatuh dalam toilet tu. So kawan Awi ni dia berani sikit. Dia berani, dia pergi tolak pintu toilet tu, tapi tak ada apa-apa. Tapi tak ada apa-apa, tapi tiba-tiba kita bunyi berdengus. Berdengus, berdengus kot. Macam macam tu. Tiba-tiba. So kita macam okay, kita pandang kat cermin. Cermin tu panjang, so boleh nampak sampai hujung. So kita pandang tak ada apa-apa. Kita mau berlari. Berlari tu nak masuk, kita terpaksa jugalah masuk kelas agama sebab kita dah tak tahu nak pergi mana kan. Masuk kelas agama. Kelas agama kita dekat surau. So tiba-tiba dah buka Al-Quran, dah ambil sembahyang. Buka Al-Quran, tiba-tiba Awin duduk macam ni. Bayangkan eh macam ni dengan laju. Tiba-tiba macam ni macam Awin tengok kawan Awin dah nangis. Awin tengok kawan Awin dah nangis. Tapi tiba-tiba Awin pula macam Macam ni. Tapi kita pula yang nangis. Memang teresak-esak gila. Macam dada Awin ni memang sakit sangat. Macam apa kata, macam orang dendam tau. Memang sakit sangat hati Awin ni. Tak tahu kenapa. Tapi memang rasa sakit gila. So lepas seorang pegang seorang ni, seorang pegang seorang ni, semua merebak. Merebak habis satu surau tu. Ini memang cerita betul. Habis satu surau tu merebak. Kita orang panggil parents, panggil ustaz semua, turun apa semua. Baca-baca. So sekolah sesi pagi masa tu sampai pukul 9.30 sahaja. Sampai 9.30 je. So sesi pagi yang mana dirasuk ni, semua kena balik rumah. Balik rumah lah, balik rumah. So kita macam dah tak ada apa-apa lah. Dah berubat kan, dah berubat dengan ustaz semua. Pergi lah balik rumah. Balik rumah, petang tu ada co-curriculum. Sebab sesi pagi, petang. So kita macam Awin ketua dalam netball. Sebab kita masa tu dah dekat tournament untuk netball, wakil sekolah. Pergi lah ni, Awin pergi sekolah. Padahal kita dah tahu kita dah kena rasuk. Petang tu pergi sekolah, tak sampai nak masuk, nak jejak sekolah tu, guard dengan ada kawan-kawan Awin, semua halau. Dia kata, kau balik sekarang. Sebab benda tu ada lagi. Benda tu ada lagi dekat badan kita orang. So Awin pun balik. Balik tu, petang tu dengan hujan lebat apa semua, memang hujan lebat. Ada ustaz daripada Tasik Puteri, sekolah Tasik Puteri, kita punya jiran. And guru besar, ustaz, ramai lah, memang ramai. Memang ramai datang ke rumah Awin. Lepas tu berkumpul lah yang mana kena rasuk pagi tadi. Semua berkumpul dekat rumah Awin. So berubat lah masa tu. Berubat memang dengan, apa orang kata, dengan hujan lebat apa semua. Semua pakai telekung. Kita jadi macam, kau bayangkan tak? Boleh bayangkan tak? Benda tu jadi macam pakai telekung kan? Benda putih. So jadi macam benda tu bergerak macam ni. Padahal tu manusia, tapi benda tu guna badan kita kan? So memang jadi benda tu memang Awin ingat sekarang. Memang takut gila. Bukankan 5-6 orang yang mana dekat dengan kawasan rumah Awin ni datang ke rumah kita, berubat sekali. So dengan macam ni lah, kita nampak macam-macam gaya. Tu memang the scariest yang Awin pernah nampak depan mata. Sebenarnya benda-benda apa kan, kalau kita tak percaya kan, tapi kalau dah macam benda tu dah proven dekat kita, baru kita percaya kan. Oh, tak ada lah. Benda ni memang kena sentiasa hati-hati, and even kita ada teknologi pun, teknologi tak boleh nak membantu. Betul, sebab family Awin memang langsung. Awin sendiri pun memang tak percaya langsung sebab kita dah di yang agak maju. Benda-benda ni ada lagi kat zaman kita ni. So memang yang Awin kena tu memang Awin sejap, okey takpelah. So kita pun kena dekatkan diri kita, lebih dekat dengan Tuhan macam tu lah. Sebab kita tak boleh nak leka sangat walaupun kita dah di dunia yang maju, benda-benda ni still around us. Sebagai penonton kat luar sana, kalau korang nak tengok hero dan Dewi favourite korang ditampilkan dalam episod Church yang akan datang, korang boleh komen nama mereka dan kita akan pertimbangkan siapa yang akan di-featurekan untuk next time.